Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Segala puja dan puji hanyalah bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang memang layak untuk kita puji. Salawat serta salam semoga sentiasa Allah limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga ahli keluarganya serta sesiapa sahaja yang mengikuti petunjuknya hinggalah hari kebangkitan nanti. Hadirin hadirat, kita masih lagi membincangkan tentang makna tadabbur. Dan seperti mana minggu yang lalu telah kita rujuk beberapa ayat, antara lain surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayat 24, kemudian surah An-Nisa ayat 82, surah Al-Mu'minun surah 23 ayat 68. Yang pertama surah 47 ayat 24. Kedua surah yang keempat ayat 82. Ketiga surah 23 ayat 68. Dan yang keempat surah 38 ayat 29. Okey, alhamdulillah kita dapati kini ramai umat Islam yang sudah mula suka membaca Al-Quranul Karim, bahkan menghafalnya. Ini adalah suatu yang sangat perkembangan yang sangat baik dan menggembirakan kita. Tetapi adakah membaca Al-Quran itu atau menghafalnya hanya sekadar di lisan? Bagaimana dengan hati yang membaca Al-Quran itu? Adakah yang kita baca itu kita fahami ataupun tidak? Adakah ketika orang membaca Al-Quran itu membacanya dengan cara mentadabburi ayatnya ataupun tidak? Untuk mengetahui sama ada orang itu membaca Al-Quran mentadabbur atau tidak, kita akan lihat kesan setelah membaca itu. Apakah semasa membaca itu hatinya ada di situ, berinteraksi dengan ayat-ayat yang sedang dibaca, atau malah hatinya hatinya apa? Melayang-layang barangkali, ke selayang misalnya, dan kemana-mana lah. Coba kita perhatikan firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Kahf surah surah yang ke-18 ayat 28. Surah 18 ayat 28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Sudah jumpa ayat itu? Surah 18 ayat yang ke-28. Wala tuti', dan janganlah kamu turuti, jangan kamu taati, man aghfalna qalbahu, sesiapa yang apa? Yang kami lalaikan hatinya, an dzikrina, dari
mengingati kami, mengikuti ajaran kami. Wattaba'a hawahu, dan dia sentiasa mengikuti hawa nafsunya. Wa kana amruhu furuta, dan segala urusannya sentiasa apa? Sentiasa melampaui. So, perhatikan di sini kalimah man aghfalna qalbahu an dzikrina. Orang yang hatinya itu semasa membaca, dia membaca Al-Quran, tapi hatinya ghafil, hatinya melayang-layang, hatinya lalai. Maknanya ia sekedar membaca, tidak mentadabbur. Bagi orang yang membaca Al-Quran seperti itu, dia tidak akan mendapat apa-apa kebaikan dari membacanya itu. Tidak akan memahami apa yang dibacanya, kerana dia hanya membaca dengan lisannya, sementara hatinya, jiwanya ke mana-mana. Jadi salah satu di antara syarat seperti yang saya sebut dahulu untuk mentadabbur Al-Quran ialah hadirnya hati orang yang sedang membaca itu. Ingat, saya sudah bagi surah 50 ayat 37. Ya. Salah satu syarat kunci untuk memahami Al-Quran ialah hati itu mesti ada di situ. Surah 50 ayat 37. Karena memang tadabbur itu menggunakan qalbun, menggunakan hati, menggunakan akal, berinteraksi dengan ayat yang sedang dibaca. Dan Al-Quran itu sendiri diturunkan Allah melalui Jibril ke atas dan ke dalam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Coba anda perhatikan surah Al-Baqarah ayat 97. Surah Al-Baqarah ayat 97, surah yang kedua ayat 97. Sudah jumpa ayatnya? Apa bunyi ayatnya? Itu dia ayatnya. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Perhatikan. Fa innahu, sesungguhnya Allah itu nazzalahu, menurunkan Al-Quran ala qalbik, ke atas apa? Atas hatimu. Allah tidak berfirman bahawa Allah menurunkan Al-Quran itu ala sam'ik, ke atas telinga kamu, pendengaran kamu. Tidak pula ke atas mata kamu, tetapi ala qalbik, atas hati. Seseorang yang mempelajari, yang mentadabburi Al-Quran, hatinya mesti hadir di situ, mesti konsentrasi, dia mesti khusyuk. Khusyuk itu kan aktiviti hati. Hatinya mesti berinteraksi dengan ayat yang sedang dia baca. Jadi tadabbur menggunakan semua kekuatan akal, pendengaran, penglihatan, akal, hati mesti ada di situ. Maka makna tadabbur bermakna an-nazar, melihat, mengkaji, meneliti, memikirkan, menghayati dan berinteraksi dengannya. Dan ayat-ayat yang ditadabburi itu akan menunjukkan orang yang mentadabburnya pada jalan yang benar, dan ia tidak hanya sekedar membacanya, tetapi apa yang dibaca dipraktikkan dalam kehidupan sehari-hari. Kita berlindung kepada Allah dari termasuk orang-orang yang membaca Al-Quran tetapi hatinya lagha, membaca Al-Quran tapi tidak mentadabburinya. Allah subhanahu wa ta'ala menempelak
Allah condemn sebagian besar Ahlul Taurat pada masa itu ataupun Ahlul Kitab yang mereka punya kitab dan mereka, tetapi walaupun mereka punya kitab, mungkin ada di antara mereka yang tahu membaca tetapi mereka tidak memahami apa yang dibaca. Kutukan ataupun kemurkaan Allah ke atas mereka ada di dalam surah Al-Baqarah ayat 78. Al-Baqarah 78. Surah kedua ayat 78. Ayuh. La ya'lamuna al-kitab illa amani wa inhum illa yadhunnun. Saya jumpa ayatnya. Surah Al-Baqarah ayat 78. Bismillahirrahmanirrahim. Baca ayatnya. Wa minhum ummiyun la ya'lamuna al-kitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Jadi kita berlindung kepada Allah dari termasuk golongan orang-orang yang membaca tapi tidak faham. Selama ini kalau disebut ummi, orang yang tidak tahu membaca dan tidak tahu menulis. Sebenarnya termasuk ummi orang yang membaca, tahu membaca tetapi tidak faham. Ummi lah tu. Ayat itu dulu merujuk kepada orang ramai di kalangan Ahlul Taurat. Hari ini alhamdulillah ramai umat Islam yang mampu membaca Al-Quran. Tapi adakah mereka faham atau tidak ayat-ayat dan surah ini baca itu? Diam tu maknanya faham lah. Tak ada jawaban maknanya faham. Faham tak? Kebanyakannya tidak faham. Maknanya apa? Ummi lah tu. Nah, jadi kita berlindung kepada Allah dari termasuk golongan orang seperti itu. So, dari pernyataan ini maka tadabbur Al-Quran merupakan suatu perkara yang amat sangat mustahak, amat sangat penting. Kerana Al-Quran merupakan sumber kemuliaan kita. Kalau kita ingin dimuliakan oleh Allah, maka ikutilah arahan-arahan Allah yang ada di dalam kitab yang mulia. Al-Quran itu disifati oleh Allah sebagai kitabun aziz dalam surah 41 ayat 41. Dalam surah 41 ayat 41 Allah mensifati Al-Quran sebagai aziz, kitab yang mulia. Nah, apabila kita mentadabburi Al-Quran, disitulah sumber kemuliaan kita. Baca ayat yang tadi 41 hujung ayat. Ada tu kalimah wa innahu lakitabun aziz. Terjemahan makna ayat, dan sesungguhnya Al-Quran itu adalah kitab yang mulia. Dan di dalam Al-Quran ada sumber kemuliaan bagi kita. Rujuk surah 21 ayat surah 21 ayat 10 kalau tidak salah. Sekejap saya rujuk ya. Okey, ayat cari sendirilah, saya pun lupa ni. Dalam surah Al-Anbiya, ya, suratul Anbiya. Okey, ayat yang ke-10 ya. Qala Ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Laqad anzalna ilaikum kitaba fihi dzikrukum. Tu kalimah dzikrukum maknanya kemuliaan kamu. Terjemahan makna ayat, sungguh telah kami turunkan kepada kamu sebuah kitab, yakni Al-Quran. Okey.
Aywa, yang mengandungi di dalamnya zikrukum, kemuliaan bagi kamu. Jadi kalau kita ingin mendapatkan kemuliaan, maka tadabburi Al-Quran. Dan next point, mentadabburi Al-Quran merupakan manhaj Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Imam Malik rahimahullah, Imam Darul Hijrah, pernah mengatakan, tidak akan beres urusan umat akhir zaman ini melainkan dengan sesuatu yang umat awal dahulu telah selesai dan beres segala urusan mereka. Tidak akan mulia umat ini melainkan dengan sesuatu apa yang telah diikuti, dilaksanakan oleh generasi awal dahulu. Itu kata-kata Imam Malik rahmatullahi alaih. Dan Nabi SAW menyebut dalam sebuah hadis yang masyhur, kita selalu baca hadis ini, taraktukum, okay, Nabi kata, ataupun taraktu fikum amrain, aku tinggalkan di tengah-tengah kamu dua perkara, lan tadillu, sekali-kali kamu tidak akan sesat, ma tamassaktum bihima, selama mana kamu berpegang dengan keduanya. Apa dia? Kitab Allah wa sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu terdapat hadis ini dalam kitab Muwatta Imam Malik. So, Nabi sudah menyatakan bahawa Nabi tidak meninggalkan untuk umatnya kecuali apa? Al-Quran dan sunnah. Nabi tidak bersabda, aku tinggalkan bagi kamu janggutku, jubahku, seliperku. Ada pernah dengar tak hadis itu? Tidak. Yang orang berebut-rebut cari janggut dan rambut Nabi itu apa? Yang ditinggalkan oleh Nabi dua perkara. Dan inilah punca kemuliaan selama kita tamassuk, berpegang dengannya. Bagaimana mungkin seorang muslim akan bertamassuk, berpegang teguh dan beriltizam dengan keduanya kalau dia tidak memahaminya? Tidak mungkin seorang muslim akan ikut arahan-arahan Allah dalam Al-Quran dan sunnah Nabi kecuali dia memahami keduanya. Kalau orang yang jahil tidak faham, tidak mungkin mengikutinya. Oleh itu, mentadabburi Al-Quranul Karim adalah perkara yang amat sangat serius, dan itu merupakan jalan menuju atau jalan bagi memahami agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa untuk Ibnu Abbas radhiyallahu anhu semasa dia masih bayi, dibawa oleh ibunya ke hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya, ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah untuk anak saya ini. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berilah kefahaman yang mendalam pada anak ini tentang agama, dan berilah kefahaman yang benar tentang Al-Quran. Maka Ibnu Abbas mendapat gelaran sebagai Turjumanul Quran. Ibnu Abbas mendapat title sebagai Habrul Ummah. Habrul Ummah. Habr itu literally bermakna da'wat. Ya, ini maksudnya orang yang sangat alim berkat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan tentu kerana dia mempelajari Al-Quran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mentadabburi Al-Quran adalah satu-satunya jalan yang paling agung, yang paling mulia bagi memahami Al-Quran, bagi memahami agama Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada cara kecuali mentadabbur sumber agama, yaitu Al-Quran dan sunnah nabawiyah. Kerana agama kita atau agama Allah ini asasnya adalah wahyu. Agama Allah ini asasnya wahyu, dan wahyu ada dua bentuknya, yaitu Alkitab dan Al-Hikmah ataupun As-Sunnah. Dalam surah 62 ayat 2, surah 3 164, ada dua ayat itu. Dalam surah 62 ayat yang kedua dan surah 3 164. Surah yang ke-62 ayat yang kedua, surah Al-Jumu'ah,
Dan yang kedua surah Ali Imran surah ketiga ayat 164. Sumber agama Islam adalah wahyu, dan wahyu itu ada dua jenis, Alkitab dan wal hikmah. Surah Al-Jum'ah ayat yang kedua. Okay, dan tadi sudah dituliskan. Okey, sudah. Dalam surah Al-Jum'ah surah 62 ayat 2 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Berikutnya apa? Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ada dua itu. Dan dia Nabi SAW mengajar mereka apa yang diajarkan Rasulullah. Yang pertama Alkitab, yang kedua Al-Hikmah. Apa makna Al-Hikmah? Sunnah. Inilah sumber agama. Sumber agama adalah wahyu, terdiri dari Al-Quran, firman Allah, dan Al-Hikmah atau As-Sunnah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang seiras dengannya surah Ali Imran 164. So kedua-dua sumber ini mesti kita tadabburi. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Ar-Ra'd surah 13 ayat 28, surah 13 ayat 28. Coba buka ayatnya. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Itu ayatnya. Surah 13 ayat 28. Di situ ada firman Allah bunyinya ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Apa terjemahan makna ayat? Ingatlah dengan apa? Sentiasa mengingati Allah, maka hati akan apa? Hati akan tenang. Perhatikan, hati akan tenang. Tatma'innul qulub. Jadi tadabbur dengan qalbun. Kemudian dalam surah Hud surah 11. Surah 11 ayat 120. Surah 11 ayat 120. Surah Hud. Dah jumpa? Sila baca. Ma nuthabbitu bihi fuadak. Itu ayat itu yang ingin saya rujuk. Ma nuthabbitu bihi fuadak. Coba baca terjemahan makna ayat. Dan wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusul. Apa terjemahan makna ayat? Dan pada tiap-tiap kisah yang kami kisahkan kepada kamu daripada berita-berita para rasul, tujuannya untuk apa? Bagi mentathbit, menguatkan apa? Tulang belakang ke? Atau telinga? Menguatkan hati kamu. Ma nuthabbitu bihi fuadak. Jadi hubungan tadabbur dengan hati. Fuad bermakna qalbun, bermakna aqlun, akal, fikiran. Okey. Kemudian dalam surah Al-Isra, kita tengok lagi surah 17 ayat 82. Surah yang ke-17 ayat 82.
Itu dia ayatnya. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Terjemahan makna ayat, dan kami telah turunkan daripada Al-Quran sebagai yang pertama ma huwa shifa, sebagai penawar, healing. Yang kedua sebagai rahmat bagi siapa? Bagi orang-orang yang beriman. Dan wala yazidul zalimina illa khasara, dan tidaklah Al-Quran itu menambah kepada orang-orang yang zalim melainkan apa? Kecuali kerugian. Okey. Jadi dari surah 13 tadi ayat 28 dan surah Hud 120 serta surah Al-Isra ayat yang ke-82, tidak mungkin ketenangan hati itu dapat dicapai. Tidak mungkin hati ini menjadi mutmainnah, dan tidak mungkin hati seseorang itu sabat, kokoh pendiriannya, tetap istiqamah, konsisten, solid imannya. Dan tidak mungkin jiwa seseorang itu akan mendapatkan syifa atau healing bagi penyakit yang ada di dalamnya. Demikian juga tidak mungkin Al-Quran ini akan menjadi rahmat kecuali bagi mereka yang mentadabburinya. Bagaimana mungkin hati ini akan sentiasa tenang mengingati Allah kalau tidak memahami apa yang dibaca? Bagaimana mungkin penyakit yang ada dalam jiwa ini akan dapat diobati jika sekiranya semasa membacanya sekedar membaca tanpa mentadabburinya? Bagaimana mungkin pendirian kita ke atas kebenaran ini akan tetap solid, kuat kalau kita tidak memahami dan tidak mentadabburnya? Bagaimana mungkin kita akan mendapatkan rahmat daripada Al-Quran kalau kita tidak berinteraksi dengannya? Ini semuanya, perkara-perkara ini ada hubungan dengan hati. Dia bukan yang materialnya, yang abstrak. Benda bukan benda yang boleh dipegang. Yang namanya tadi tumakninah, ketenangan jiwa, sikap yang sabat. Kemudian Al-Quran menjadi healing bagi penyakit yang ada dalam dada dan mendapatkan rahmat. Semuanya ini bukan benda yang boleh dihidu, dirasa atau dipegang. Semuanya bersifat abstrak. Dan Al-Quranul Karim sedang berbincang dengan hati manusia. Yang dihidupkan oleh Al-Quran ialah hatinya lebih dahulu. Ingat tak ada sebuah hadis yang maknanya dalam badan manusia ada seketul daging. Apabila daging itu baik, maka baiklah seluruh bagian badan. Apabila dia rosak, rosaklah seluruh badan. Apa dia? Itulah dia qalbun. Jadi Al-Quran diturunkan sebagai healing, penawar bagi penyakit lima fis sudur dalam surah 90 ayat 57 misalnya. Lima fis sudur, surah yang ke-10 surah Yunus ayat 57. Jadi Al-Quran itu diturunkan untuk mengobati penyakit jiwa, penyakit hati. Itu surah Yunus ayat 57. Surah 10 ayat 57. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Ini dia, wasyifa'ul lima fis sudur. Al-Quran itu syifa lima fis sudur. Al-Quran bukanlah obat untuk mengobati bisul atau jerawat. Tidak. Okay, sakit bisul wala talbisul haqqa katanya. Okey, astagfirullahaladzim. Dari mana ini?
nak melembutkan hati, baca ayat itu. Mana ada, Rasulullah tidak pernah mengajar kita seperti itu. Jadi kembali lagi, ayat tadi, hati tidak mungkin mutmain atau tenang, tidak mungkin ada sabat, pegangan yang kokoh. Tidak mungkin kita mendapat rahmat, tidak mungkin kita Al-Quran menjadi syifa kecuali kita mentadabburi Al-Quran, mendengarnya, diam masa Al-Quran dibaca dan tadabbur. Saya teringat saya itu ayat dalam surah Al-A'raf 204. Surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat 204. Coba anda perhatikan firman Allah ini, tadabburi firman Allah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Aywa, wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu. Kedua, wa ansitu la'allakum turhamun. Allahu akbar. Apa terjemahan makna ayat? Dan apabila Al-Quran sedang dibaca, apa arahan Allah di sini? Hendaknya kamu dengar. Fastami'u, dengar baik-baik. Kedua, wa ansitu, diam, jangan bising. Suasana yang kondusif untuk mentadabbur Al-Quran. Jangan dalam suasana yang bingit dan bising. Tengok, ada dua arahan dari Allah. Fastami'u lahu, dengar bacaan itu. Mendengar untuk memahami, sambil memahami, sambil berinteraksi. Mungkin ada ayat mengandung, yang sedang dibaca itu mengandung berita gembira. Mungkin di dalamnya ada berita wa'id, amaran dari Allah. Mungkin ada rahmat, mungkin ada azab, mungkin ada doa. Coba dengar. Dan mendengar maksudnya untuk memahami. Tadabbur itu fastami'u lahu. Satu ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan beberapa orang sahabat, lalu Nabi menyuruh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu untuk membaca Al-Quran. Abdullah bin Mas'ud kata, ya Rasulullah, you ask me to recite Al-Quran, padahal Al-Quran turun kepadamu ya Rasulullah. Saya ingin mendengar Al-Quran dibaca oleh orang lain. Ya Abdullah, coba kamu baca. Dibacalah surah An-Nisa oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Apabila sampai ke ayat 41, fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid wa ji'na bika ala haula'i syahida. Sampai saja Abdullah bin Mas'ud membaca surah 4 pada ayat tersebut. Surah 4 41. Surah 4 41. Bila sampai kepada ayat itu, dan kami akan mendatangkan kamu wahai Muhammad sebagai saksi atas apa jua yang dilakukan oleh umatmu, yang dikerjakan oleh umatmu. Tiba-tiba kata Abdullah bin Mas'ud, Rasulullah memberi isyarat agar Abdullah bin Mas'ud berhenti pada ayat ini. Lalu kata Abdullah bin Mas'ud, Rasul memalingkan wajahnya dan kami nampak Rasulullah menangis. Menangis di ujung ayat ini. Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid wa ji'na bika ala haula'i syahid. Rasulullah mendengar dibaca oleh Abdullah Mas'ud, mendengar sambil mentadabbur.
Bila sampai kepada ayat ini, baginda menangis. Maknanya bahawa nanti pada hari kiamat Rasul sallallahu alaihi wasallam akan dipanggil oleh Allah ke hadapan bagi menyaksikan amalan-amalan yang dilakukan oleh umatnya, dan Allah akan menayangkan amalan setiap individu umatnya. Amalan saya, amalan anda akan ditayangkan. Lalu Allah bertanya kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Maha mengetahui, coba kamu lihat dan perhatikan amalan umatmu itu. Adakah yang mereka amalkan, mereka buat dan kerjakan itu selari sesuai dengan ajaran kamu, atau sebaliknya? Allah akan bertanya, ditayangkan atau amalan, adakah sesuai atau tidak dengan ajaran kamu? Wahai para sahabat, kenapa aku menangis? Aku tidak sanggup akan berkata di depan Allah nanti, kalau ada amalan kamu yang tidak mengikuti sunnah aku akan kata, ya Allah, saya tidak mengajar perkara itu pada mereka, saya tidak menunjukkan mereka perkara tersebut. Kalau aku kata seperti itu, celakalah kamu, niscaya kamu na'udzubillah di'adzab oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh itu, wahai para sahabat, wahai umatku, pastikan seluruh amalan kamu meniru, mengikuti, mencontohi amalan aku. Nah, Nabi menangis. Pastikan semua amalan kita benar-benar menepati dan mencontohi amalan Rasul. Jika tidak, na'udzubillah, celakalah. Nabi menangis kerana tidak sanggup dan tidak mahu mengatakan seperti tadi itu. Dia nak semua umatnya selamat. Oleh itu, kalau sudah datang kepada anda sunnah Nabi, sila dan bersedia untuk meninggalkan perkara yang mungkin perkara itu sudah berbati-bati dengan kita. Dulu mungkin sebati kerana sudah lama sudah berbati-bati lah ya, sudah sebati dengan kita. Tapi datang hadis Nabi yang sahih dan rupanya amalan kita tidak selari dengan petunjuk Nabi, kita mesti bersedia meninggalkan perkara itu. Jika kita degil, wal'iyadzubillah, sekalipun sudah datang dalil yang sahih yang menyatakan bahawa amalan itu salah, kalau kita degil, ingat Allah memberikan very strict warning to you dalam surah 4:115. Ya, kalau anda membaca surah 4:115, anda tidak menangis, I think ada views yang tak betul. Surah 4:115. Wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masir. Ayat ini amaran keras dari Allah kepada sesiapa saja melakukan amalan yang against and contradict dengan ajaran Rasul. Tidakkah anda bimbang? Tidakkah anda merasa takut dengan amaran ini? Barang siapa yang menentang Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah datang petunjuk hidayah kepadanya, ia degil, tetap dia berpegang dengan amalannya yang jelas-jelas dan nyata menyalahi sunnah Nabi, dia tetap saja pegang macam itu, maka disebut yushaqiq ar-rasul wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, dan dia mengikuti jalan yang bukan jalan orang mukminin. Kata Abdullah bin Abbas, ai jalan para sahabat radhiyallahu anhu.
Kalau mereka seperti itu, orang itu yang berpegang seperti dengan pegangannya itu, maka nuwallihi ma tawalla wa nusrihi jahannam wa sa'at masira wa na'udzu billah. Kami akan biarkan ia dalam kesesatannya, dan nanti di akhirat akan kami humbankan ia ke dalam neraka jahanam, dan neraka jahanam adalah seburuk-buruk tempat kembali. Wa na'udzu billah. Tidakkah bulu roma anda merinding membaca ayat ini? Please, pastikan semua aktiviti amalan kita mengikuti, mencontohi, meneladani amalan Nabi kita Muhammad SAW. Itu sebagai satu contoh. Dengar, fastami'u lahu wansitu. Ya, jangan bising bila Quran dibaca. Di akhir zaman kata Nabi akan ada orang membaca Al-Quran di pasar-pasar. Hari ini berlaku tu. Pergi ke pasar, ada tak orang membaca Al-Quran? Untuk apa tujuannya? Na'udzubillah. Nak mendapat simpati dari orang ramai. Dalam hadis akhir zaman Nabi sudah bagi warning, fenomena ini akan berlaku dan hari ini berlaku. Na'udzubillah min dzalik. Astaghfirullahaladzim. Padahal pasal itu bingit, bising. Macam mana anda membaca Al-Quran? Hari ini tip pun dimainkan di shopping mall ke, di orang ramai lalu lalang. Padahal Allah perintahkan apabila Al-Quran sedang dibaca, kamu apa tadi? Dengar dan diam. La'allakum turhamun. Bila kamu mendengar, diam untuk sambil mentadabburinya, pasti kamu mendapat rahmat. Tengok, la'allakum turhamun. Kata para ahli tafsir, apabila la'alla itu datang dari Allah, ia pasti berlaku. La'allakum turhamun, pasti kamu dirahmati Allah. Kenapa kita sekarang tidak mendapatkan rahmat? Kerana bila Al-Quran kita pun tidak mendengar, bila mendengar pun tidak mentadabbur, atau Al-Quran dibacakan kepada orang yang sudah tidak mendengar. Macam mana dapat rahmat? Astaghfirullahaladzim. Jom kita balik lagi. Jadi, wa idza quri'a al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Next point, mentadabburi Al-Quran merupakan jalan bagi seseorang yang melaluinya, melalui tadabbur ini, dia akan mampu membezakan antara yang hak dari yang batil. Misalnya di dalam surah Al-Anfal, surah yang ke-8, surah yang ke-8 ayat 29. Surah 8 ayat 29. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah jumpa belum ayat ini? Surah 8 29. Sila baca. Allazina amanu tattaqullah ayaj'al lakum furqana. Aywa. Wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum. Wallahu dzul fadlil azim. Aywa. Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullah yaj'al lakum furqana. Terjemahan makna ayat, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah, niscaya Dia akan menjadikan bagi kamu apa? Furqan, criterion, pembeza. Okey? Dan Allah akan menghapuskan dosa-dosa kamu, dan Allah akan memaafkan kesalahan kamu. Allahu akbar. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Wallahu dzul fadlil azim.
Ini janji dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam struktur bahasa Arab, kalimah kalau ada in di situ, in tattaqullah, itu disebut jumlah syartiyah. Dan mesti ada jawab syarat. Jumlah syartiyahnya di sini in tattaqullaha. Itu syaratnya. Jawab syaratnya apa? Yaj'al lakum furqana. Kemudian wa yukaffir ankum sayyiatikum. Yang ketiga, wa yaghfir lakum. Perhatikan di sini. Takwa dalam hal ini tentu saja ialah tadabbur Al-Quran. Bukankah dalam Al-Quran ada terlalu banyak kalimat takwa disebut oleh Allah? Siapa bertakwa kepada Allah, bagaimana mungkin dia akan bertakwa kepada Allah kalau dia tidak memahami Al-Quran? Makna takwa apa? Yang paling ringkas, mengerjakan apa yang disuruh dan meninggalkan apa yang dilarang. Bagaimana anda nak mengetahui seruhan dan larangan Allah? Di mana sumbernya? Dalam Al-Quran. Sudahkah anda menyenaraikannya, seruhan dan larangan itu? Diam maknanya sudah. Positive thinking aja lah ya. Please find out dalam Al-Quran perintah Allah dan larangannya. Saya bagi anda masa 1 tahun untuk mencarinya. Kita jumpa di tahun 2015 insyaAllah. 1 tahun lagi insyaAllah. Coba cari, senaraikan perintah-perintah Allah dan larangannya. Bagaimana mungkin kita akan menjalani perintah Allah dan meninggalkan larangannya kalau kita tidak tahu? Perintah dan larangan Allah hanya ada dalam Al-Quran secara amnya, dan specifically pada surah-surah Madaniyah. Surah Madaniyah ada berapa surah? Ini yang tanya Sofwan ni bukan mertua ni, bukan menantu. Ada berapa surah surah Madaniyah? Tahu tak ni? Ya, surah-surah Madaniyah. Al-Quran tu ada berapa surah semuanya? Ada berapa surah? 114. 114 itu dibagi 2. Ada Makkiyah, ada Madaniyah. Madaniyah ada berapa? Ayah, itu macam kan, kalau tahu kan? Ayah. Surah Makkiyah ada 86 surah. Madaniyah berapa? 114 tolak 86 berapa? 28 surah Madaniyah. So saya minta anda untuk mengkaji surah Madaniyah. Anda akan dapati di situ perintah dan larangan Allah. Lebih-lebih khusus lagi kalau ada kalimah ya ayyuhalladzina amanu, pasti ada perintah dan larangan. Saya nak tanya pada anda, ada berapa ayat diulang ya ayyuhalladzina amanu dalam surah Madaniyah? Ayah, itu macam kan? Ayah, ya, sudah berapa kali khatam Al-Quran? Banyak kan? Subhanallah ya karim. Please find out. Saya bagi anda masa hingga 1 tahun biasanya. Surah 28 cari ya ayyuhalladzina amanu. Ada berapa ayat? Lalu setelah ya ayyuhalladzina amanu, sila anda catat perintah dan larangan Allah. Ya ayyuhalladzina amanu dalam surah Al-Baqarah umpamanya. Ayat berapa? Apa perintah, apa larangan? Okey. Surah Madaniyah amnya. Ada perintah tu yang bersifat individually, ada yang collectively. So semua sudah saya bagi clue tu. Nanti kalau saya bagi semua tak mencaci pula ya. Silalah rujuk ya. Cukup lama saya bagi masa 1 tahun 2014 ke 2015. 1 tahun.
Wow. Okay, baik. Hadirin hadirat, balik tadi pada suratul Anfal ayat 29. In tattaqullah yaj'al lakum furqan. Al-Quran itu sendiri disifati oleh Allah, antara sifat Al-Quran ialah sebagai furqan. Dalam suratul Baqarah ayat 185, surah 2 185, bunyi ayatnya bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda. Maksud apa? Wal furqan. Betul tak? Al-Baqarah 185. Bulan Ramadhan ialah bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan wahyu Al-Quran Al-Karim. Untuk apa Al-Quran diturunkan? Yang pertama sebagai hudan linnas. Kedua, wa bayyinatin minal huda, sebagai penjelasan, keterangan tentang petunjuk itu. Ketiga kan apa? Sebagai apa? Wal furqan. Apa makna al-furqan? Bagi membezakan dua perkara yang kontradik, hak dengan batil, iman dengan kufur, tauhid dan syirik, pahala dan dosa. Okey? Itu dengan Al-Quran, seorang mukmin dia akan diberi petunjuk oleh Allah hingga ia mampu membezakan dua perkara itu, mana hak, mana batil. Orang mukmin yang mentadabburi Al-Quran, ia tidak akan confuse, kerana Allah sudah memberi kepadanya kemampuan to distinguish antara dua perkara tadi, hak dengan batil, halal dan haram, okey dan KO. Dia akan tahu. Sekarang ni ramai umat Islam yang confuse. Dia kata, I confuse, which one yang betul ya? Itu mengindikasikan dia tidak pernah berinteraksi dengan Al-Quran. Kalau selalu berinteraksi dengan Al-Quran, Allah akan membantunya dia untuk mengatakan, oh this is right and that is wrong. Sepasti itu. Kerana itu janji dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian mentadabburi Al-Quran, subhanallahil karim, akan mendapat takfir as-sayyi'ah. Tidak ada orang yang tidak melakukan sayyi'ah, kesalahan, tapi dengan takwa kepada Allah, menjalankan perintah, meninggalkan larangan, akan mendapat natijah dari ketakwaannya. Apa dia natijahnya? Yang kedua di sini, ya Allah akan menghapuskan, menutupi kesalahan-kesalahannya. Dan yang ketiga apa? Wa yaghfir lakum, dan Allah akan mengampunkan dosa-dosa kamu. Betapa besarnya pahala yang akan didapati oleh mereka yang mentadabbur Al-Quran. Oleh itu, saya akan akhiri setelah saya terangkan tadi tentang tadabbur itu, macam-macam cara tadi dan jalan, maka mari kita berlindung kepada Allah agar tidak termasuk golongan umat Muhammad SAW yang di akhirat nanti akan dilaporkan Rasul kepada Allah tentang sikap mereka yang telah meninggalkan Al-Quran. Surah berapa itu? Surah Al-Furqan ayat 30. Surah 25 ayat 30. Okey. Ayo surah 25 ayat 30. Okey. Apa bunyi ayatnya? Bismillahirrahmanirrahim.
Wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Terjemahan makna ayat. Dan berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Tuhanku, sesungguhnya umatku telah meninggalkan Al-Quran. Kita berlindung kepada Allah dari termasuk golongan yang akan dilaporkan Rasul kepada Allah, yaitu golongan orang-orang yang mengabaikan Al-Quran selama mereka hidup. Wal'iyadzubillah. Qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Soal itu, semasa kita membaca Al-Quran, hendaknya kita baca dengan khusyuk, hati ada di situ, minda juga berfikir dan fahami apa yang dibaca, lalu tunduk dan patuh pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya, sikap mereka ketika membaca dan mentadabburi Al-Quran. Kalau kita mendakwa sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengikuti sunnah Nabi, ikutilah sunnah Nabi dalam angle ini, yaitu membaca Al-Quran dengan tadabbur, berinteraksi dengannya. Rasul sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang membaca ayat Al-Quran, satu ayat diulang banyak kali. Kerana ayat itu memberi apa? Kesannya mendalam pada jiwanya. Demikian, semoga Allah memberikan taufik dan kemampuan kepada kita untuk berinteraksi dengan Al-Quran Al-Karim. Baru nanti akan terasa bahawa Al-Quran adalah hudan, petunjuk dari Allah bagi kita. So hadirin hadirat, untuk pagi hari ini ataupun siang hari ini kita berhenti di sini dahulu. Dan pada satu hadis ya ingin saya akhiri. Saya terbaca dalam hadis 40 Nawawi nombor 36. Hadis 40 Nawawi nombor 36, nanti rujuk. Rasulullah menyatakan bahawa tidaklah berkumpul satu kaum dan di satu majlis di rumah-rumah Allah di atas muka bumi ini, lalu mereka mentadarus Al-Quran, mempelajari Al-Quran, mentadabburi Al-Quran, melainkan Allah akan turunkan ke atas mereka ketenangan, lalu mereka akan diliputi dengan rahmat dan dinaungi oleh para malaikat, serta Allah akan menyebut-nyebut apa yang mereka lakukan itu pada makhluknya yang ada di atas, kerana bangga apa yang sedang mereka lakukan itu. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, terutamanya pada bulan Ramadan, Rasulullah bertadarus didatangi malaikat Jibril. Nah sayangnya ya, minta maaf, kita baru memahami tadarus itu apa dalam bahasa kita. Apa makna tadarus? Membaca, seorang membaca, yang lain menyimak. Baru hanya setakat itu kita faham. Sebenarnya dalam tadarus ada tadabbur. Dan tidak perlulah bersaing antara grup A, B, C, siapa yang paling banyak khatam. So biasanya di tempat-tempat tertentu, umpamanya masjid kan, pada Ramadan khususnya ada program tadarus dan dibagi jamaah pada grup-grup tertentu. Kalau adalah insentif barang siapa yang khatamnya lebih daripada yang lain, maka akan dapat hadiah berupa poliden umpamanya. Umpamanya lah. Begitu, maka akhirnya orang pun banyak khatam, tapi tanyalah dia, mungkin dia tidak faham. Sebenarnya konsep tadarus ialah tadabbur. So terima kasih. Wallahu a'lam. Itu saja yang boleh kita kongsi. InsyaAllah kita akan sambung dan sambung lagi bagi memahami konsep itu. Sebenarnya kita sedang mentadabbur banyak sekali ayat. Jadi tidak semestinya mentadabbur itu
berasaskan surah per surah. Itu akan sampai insya-Allah satu masa. Biar kita sekarang buat cross reference untuk memahami ayat-ayat tersebut. Wallahu a'lam. Ada apa-apa soalan? Jam pukul berapa sekarang? 12.20. Lebih 20 minit, minta maaf. Tadi datang lambat 20 minit. Okey, ada apa-apa soalan? Kalau ada? Baik, terima kasih kerana tidak menyoal. Dan saya pun ada 4 majlis walimatul arus hari ini dan 2 akikah. Saya pun tak tahu macam mana nak memfotostat badan saya ni. Okey, satu di Kelang, satu di Ceras, di mana ya Allah ya Karim. Subhanallah. Terima kasih. Aku lupa lihat wa astagfirullah. Mari kita akhiri dengan bacaan tasbih kifarah. Akhiri majlis ini dengan baca tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.